Ya, cerita pagi Langkawi ketika ini saya berlintas langsung seketika dari Pusat Marine Culture Langkawi untuk berkongsi kepada anda mengenai dengan projek ternakan laktut di lokasi ini yang akan berkongsi bersama dengan saya pada ketika ini iaitu tetamu saya iaitu Encik Nik Nazli Afendi Ramli iaitu pegawai penyelidik FRI Langkawi. Assalamualaikum Encik, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik, terima kasih kerana sudi bersama kami di Selamat Pagi Malaysia pada ketika ini. Mungkin Encik boleh berkongsi sedikit mengenai dengan projek ternakan laktut yang diusahakan pada ketika ini, Encik. Okey, terima kasih RTM. Okey, sebenarnya peternakan laktut di Langkawi kita telah mulakan pada tahun 2019 lagi. Okey, dan sekarang sudah hampir 3 tahunlah sampai 2021. Okey, sebenarnya ternakan laktut ni di FRI Langkawi sangat memberangsangkan. Okey, kita telah usahakan daripada peringkat awal di dalam kolam, di dalam tangki fiber, dan sekarang kita menjurus kepada tangki simen kepada skala yang lebih besar lah. Jadi Cik, bagaimana pula dengan tempoh matang sebelum ianya boleh dituai? Okey, sebenarnya laktut ni sangat ternakan yang paling mudah dan paling simple, tidak perlu penjagaan yang rapi dan tidak perlu bagi makan apa semua. Okey, kita ternak secara tanam, tinggal dan tuai sebenarnya. Okey, 3T. Jadi ternakan ni mengambil masa antara 40 hingga 50 hari untuk tempoh matang dan satu pusingan lah dan boleh dituai untuk mendapatkan hasil. Pandemik COVID-19 sedikit sebanyak memberi kesan juga mungkin terjejasnya perusahaan ini. Mungkin boleh berkongsi sedikit bagaimana sebelum dan selepasnya wujudnya pandemik COVID-19 ini. Okey, pandemik COVID-19 ini memang memberi kesan lah sebab kita tengok kat sini sebenarnya kita sebagai orang kata pengusaha ataupun sebagai pihak kerajaan yang membuat ternakan ini secara langsung sebenarnya untuk diagihkan kepada pengusaha. Tapi disebabkan COVID-19 ni, banyak pengusaha telah menangguhkan untuk mencuburi bidang ni dan kita menyebabkan kita punya benih-benih banyak terbengkalai dan tidak dapat diagihkan kepada peserta-peserta yang terlibat. Baik Cik Nazli, terima kasih kerana sudi bersama kami di Selamat Pagi Malaysia dan itu merupakan antara inisiatif oleh Pusat Marine Culture Langkawi untuk terus memastikan tanaman, boleh dikatakan tanaman eksotik ini terus kekal khususnya di Langkawi. Jadi setakat itu dahulu langsung dari Langkawi kembali ke Angkasa Puri. Silakan.